Assalamualaikum kembali kita dalam siri ikhlas yang dibawakan khas oleh Yayasan Ikhlas. Saya Aisyah, host anda pada episod kali ini, Borak Dari Hati, Cetus Inspirasi. Sebelum tu jangan lupa untuk like video ni, subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video-video terbaru daripada kami. Okey, baiklah hari ni kita nak cerita tentang Red Flag bersama dengan seorang doktor pakar kanak-kanak yang kita pernah jemput sebelum ni iaitu Dr. Nur Yusof. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah kita jumpa lagi ya doktor. Itulah, alhamdulillah. Terima kasih atas jemputan uh, sekali lagi dan terima kasih kerana tidak serik menjemput saya. <laughs> Okey doktor. <laughs> Hari ni kita jemput doktor lagi sekali lah sebagai pakar kanak-kanak mm -hmm. kan? Ya betul. Jadi ya. kita nak cerita tentang red flag perkembangan kanak-kanak. Tapi doktor, red flag tu apa? Okey. Uh, pertama-tamanya saya mengucapkan terima kasih di atas undangan. Uh, saya sangat berbesar hati untuk berkongsi dengan semua mengenai red flag sebab kebelakangan ni sebenarnya uh, makin ramai orang bercerita bercakap mengenai red flag ataupun tanda amaran mm -hmm. gejala ataupun perkara-perkara yang patut kita lihat um, di kalangan kanak-kanak lah uh, terutama dari segi perkembangan red mm -hmm. flag untuk perkembangan kanak-kanak ni kita boleh tengok dari segi pelbagai aspek uh, dari segi um, perkembangan motor kasar, motor halus, dari segi sosial dan juga dari segi um, komunikasi lah mm -hmm. okey um, red flag ini sangat penting sebab uh, dia memberitahu kepada kita sama ada uh, perkembangan kanak-kanak tersebut adalah selari dengan umur dia yang mm -hmm. sepatutnya sebabnya pada setiap uh, peringkat umur fasa umur perkembangan tu ada perkara-perkara uh, ataupun kemahiran yang perlu dia capai mm -hmm. untuk memastikan perkembangannya tu uh, mencapai Ketahap yang optimum lah ataupun normal selari dengan kanak-kanak lain. Uh, red flag uh, yang di kalangan kanak-kanak ini banyak dari segi uh, pertumbuhan berat badan, dari segi emosi dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi hari ini kita nak fokus pasal perkembangan. Uh, yang tu kita akan bincang dengan lebih lanjut lah lepas ni. Mm -hmm. Hmm. Jadi perkembangan tu perkembangan apa doktor? Okey, yang saya nak fokuskan hari ini uh, ialah mengenai perkembangan. Um, kemahiran ataupun tahap-tahap uh, uh, yang perlu dicapai oleh seorang kanak-kanak. Sebagai contohnya lah, uh, kalau kalau kat sini mungkin yang dah ada anak, dia boleh relate lah. Mm -hmm. tapi kalau belum ada anak, mungkin rasa macam uh, tak boleh. Tapi bolehlah fikir macam mana anak saudara ke ataupun adik-adik ke kan. Kita mm -hmm. boleh fikirkan macam mana. Pada setiap fasa umur saya suka uh, bahagikan mengikut fasa-fasa umur yang macam ketara lah. macam contoh masa kanak-kanak uh, umur uh, bayi lah umur 6 bulan. Umur 6 bulan fasa yang paling penting sekali dia dah mula boleh respon bila kita panggil dia kan panggil dia menoleh lepas tu dia dah boleh mengeluarkan suara-suara macam ah ah ma ma, ma ba ba mm -hmm. itu memang spontan okay dan Uh, pada umur 12 bulan pula uh, pada masa ni dia dah mula boleh um, apa tu menunjukkan uh, kalau dia nak apa-apa dia cakap tu tu uh, kan lepas tu uh, dia boleh cakap bye kan uh, kalau kita cakap no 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 dia dia memang boleh faham itu pada umur 12 bulan uh, dan begitulah bila umur dia 2 tahun mula ada contact eye eye contact ataupun kontak mata uh, dia boleh ikut arahan dan menoleh uh, dan seterusnya pada umur Uh, tiga, uh, tiga tahun Biasanya Kanak-kanak dah boleh Combine Dua hingga tiga patah Perkataan Ini hmm. dari segi uh, Sosial lah Sebab yang ini Orang paling ramai sekali Orang paling concern sekarang Terutama selepas PKP kan hmm. uh, Fasa PKP tu Kanak-kanak banyak Duduk dalam rumah Uh, mm -hmm. duduk dalam rumah tak bergaul kan, uh, lepas tu banyak pula terdedah kepada penggunaan gadget kan mm -hmm. jadi uh, peningkatan kepada, uh, rujukan kepada hospital mengenai masalah pertuturan lewat perkembangan pertuturan tu, memang di kebanyakan tempat di, di kebanyakan hospital sekarang ni meningkat uh, kerana mm. uh, mungkinlah faktor-faktor tersebut juga uh, mm. macam tu jadi doktor macam mana kita nak kenal pasti seorang kanak-kanak tu dia ada masalah delay tu. Umur berapa patutnya kita macam risau ke? Okay. Uh. So kalau uh, untuk di peringkat ibu bapa sebenarnya sangat mustahak untuk semua ibu bapa uh, melengkapkan diri mereka dengan ilmu pengetahuan. Kena alert lah. Kena alert. Sebabnya uh, kalau kalau tak alert kita kita orang pertama yang berhadapan dengan anak tu setiap hari kita je lah yang dapat mengetahui kan. So kalau ada uh, masa ada uh, ruang uh, uh, majukan diri dengan uh, membuat pembacaan belajar mengenai apakah peringkat-peringkat fasa perkembangan untuk anak-anak melangkumi semua aspek tadi lah yang saya katakan uh, aspek motor kasar motor halus sosial dan komunikasi lah. Okay. jadi itu pertama uh, kalau macam saya selalu tekankan kalau anak kalau ibu bapa tak faham dia tak ada ilmu macam mana dia nak tahu kan uh, mm -hmm. saya pernah satu masa dibawa kepada saya, uh, dirujuk kepada saya seorang kanak-kanak yang dah umur 2 tahun. Mm -hmm. Yang langsung tak mempunyai uh, eye contact, langsung tak boleh dengar respon, mm -hmm. dia tidak menoleh pun bila dipanggil. So tapi ibu bapa baru bawa pada umur 2 tahun. Ini ibu bapa yang kebanyakannya first timer lah. Mm -hmm. uh, maknanya muda, dia pun dia tak tahu apa nak expect kan tapi bila dia diberitahu oleh uh, jururawat yang memeriksa anak tu sewaktu pemeriksaan umur uh, 2 tahun kata eh, ni tak normal, barulah dibawa kepada doktor bila kita buat pemeriksaan, barulah didapati pada masa tu anak tersebut mempunyai masalah pendengaran ha, memang hmm. saraf telinga dia memang tak berfungsi dengan baik hmm. jadi sebab tu lah anak tu tak, tak dapat dengar jadi umur 2 tahun dah agak lambat lah kerana 2 tahun pertama tu tempoh yang sangat penting sebab, sebab otak kanak-kanak tu dia macam sponge dia um, absorb apa yang dia dengar, masa itulah fasa yang sangat kritikal untuk dia membentuk uh, perbendaraan kata dan kemahiran fungsi sosial dia tu uh, jadi kalau dia tak dapat capai tu, sangat sayang lah uh, hmm. macam tu, tapi ibu bapa tu pun rasa sangat uh, kecewa lah rasa kenapa lah aku tak tahu kan, uh, tapi itulah sebenarnya kita kena ambil tahu kita cuba menambahkan ilmu pengetahuan lah Sebab ha, tu, tu ada podcast-podcast macam ni Sangat bagus lah Untuk memberikan kefahaman dan kesedaran kepada ibu bapa mm -hmm. ha, Yang kedua um, Saya rasa sebagai eh, ibu bapa Semua kalau macam siapa yang ada baby Semua daripada fasa kelahiran baby tu Memang lahir baby tu akan diberikan buku imunisasi, buku rekod bayi. Mm -hmm. Dekat dalam tu kebanyakannya kalau yang guna buku daripada Kementerian Kesihatan Malaysia memang dalam tu ada ditulis mengenai fasa-fasa perkembangan, umur 6 bulan apa, 12 bulan apa. Jadi bolehlah mm, duduk rujuk dan lihat apakah fasa-fasa yang sepatutnya dilalui oleh anak kita lah. Mm -hmm. Aa, dan yang paling uh, penting sekali macam macam mana kita nak uh, kena pasti sebabnya anak-anak um, ni kan memang um, setiap Beberapa bulan dia ada jadual yang perlu dia pergi ikut untuk pergi berjumpa dengan doktor ataupun uh, jururawat di tempat masing-masing untuk tujuan imunisasi kan. Uh, masa itulah kita timbang baby, kita tengok uh, perkembangan dia semua waktu tu juga konsultasi berlaku lah. Jadi biasanya kalau waktu tu uh, dapat dikesan ada problem, uh, masa tu lah kita boleh berbincang kalau kita rasa ada benda-benda rasa macam tak senang hati pasal anak saya ni kan. Ada benda yang macam tak normal lah. Uh, so masa tu lah kita bincang dengan doktor. Jangan rasa macam oh, nanti okey sendiri kot. Harap-harapnya kau pandai lah nak. Macam tu kan. <laughs> tak boleh. Kita kena berbincang dan dapatkan pandangan daripada mereka yang lebih pakar. Hmm, maksudnya tanda-tanda tu first datang daripada segi percakapan lah. Anak-anak tu mula bercakap ke tak? macam tu. Uh, dia uh, uh, merangkumi banyak aspek lah dari segi motor kasar kalau macam umur 6 bulan belum lagi meniarap, mm -hmm. uh, itu pun petanda risau. juga, uh, risau juga. So kalau umur a uh, uh, 18 bulan belum berjalan, macam duduk terdampar macam tu je kan. Uh, itu pun tak normal juga. Uh, dan mm. kalau umur 4 tahun masih belum pandai nak suap makan sendiri, uh, itu dari segi motor uh, motor halus pula tak pandai nak um, apa tu a uh, uh, suap makan tak boleh nak pegang pensel apa semua itu pun problem ataupun uh, so kiranya perkembangan tu merangkumi banyak aspek ha jadi macam um, tapi dengan perkembangan um, apa tu fungsi deria-deria uh, uh, pada kanak-kanak tersebut mm -hmm. maka dia semakin lama dia sepatutnya membelakukan apa yang uh, hampir menyerupai apa yang boleh dilakukan oleh uh, uh, kita lah sebagai ibu bapa mm -hmm. Hmm. Tapi kan doktor sekarang kan kebanyakan parent busy kerja tak sempat nak tengok anak-anak ni kan. Bila dah sampai macam terlambat baru macam kenapa anak aku macam ni eh? Apa yang dia boleh buat? Okey. Kalau dah baru perasan umur macam dah macam dah um, apa tu umur tertentu Uh, kita rasa eh baru anak kita ni tak sama macam anak orang lain kan mm -hmm. tapi harus saya ingatkan kat sini perkembangan kanak-kanak ni sebenarnya dia macam berbeza daripada kanak-kanak satu kanak-kanak yang lain jadi kita tak boleh kita macam bandingkan eh anak dia dah berjalan umur 10 bulan kenapa anak aku belum boleh, boleh berjalan lagi 10 bulan mm -hmm. ni kan? sebab dari segi kemahiran motor kasar tu dia macam ada range dia uh, ada kanak-kanak yang cepat boleh jalan umur 9 bulan pun uh, jadi ada tapi kita boleh terima kalau sampai 18 bulan lima belas bulan pun dia baru boleh berjalan pun it's still okay. so kita kena um, tengok daripada um, fasa uh, apa tu uh, perkembangan kanak-kanak tu jugalah uh, okay. jadi kita tak boleh nak rasa macam oh maka kalau anak kita ni uh, tak capai umur ni maka kita perlu rasa um, kita perlu rasa uh, apa tu risau uh, mm -hmm. melampau-lampau kan uh, tapi maknanya kalau kita rasa ada benda yang kita rasa tidak tidak kena ha uh, yang tu yang kita kena bawa kepada pemeriksaanlah ha uh, tapi mm. ha uh, dari segi uh, bila masa kita nak mula rasa risau tu mm ha -hmm. uh, bila kita rujuk kepada pembacaan kita uh, macam buku guide ke ataupun kita tengok dekat YouTube ke dekat online ha uh, biomoni ni ni patutnya secara kasarnya uh, anak kita dah pun capai tahap tertentu mm ha -hmm. uh, so kalau dia belum capai ataupun sangatlah lambat berbanding kanak-kanak lain itu adalah wajar untuk kita bawa anak tersebut untuk pemeriksaan. Uh, jangan mm -hmm. tunggu-tunggu lagi lah. Ha. Uh -uh. Maksudnya parent ni boleh risau tapi jangan risau sangat sebab tu penting pembacaan tu dia tahu umur berapa anak dia macam ni, macam tu kan? Betul, betul. Pembacaan, uh, baca, baca, cari maklumat tapi pada masa yang sama juga berbincang dengan orang yang lebih uh, pakar lah uh, mm -hmm. mengenai perkembangan kanak-kanak ni. Kadang-kadang kalau kita kongsi orang, orang tengok eh kenapa anak kau belum boleh buat ni macam ni macam -hmm. ni kan? Uh, jadi kita pun rasa down padahal anak kita dia jenis normal. masih normal lagi uh -huh. betul kadang-kadang orang lain punya cakap tu yang buat parent ni jadi betul. nervous hmm. betul Okey doktor mungkin doktor boleh share sikit macam apa punca kanak-kanak tu dia punya perkembangan tu bukan terbantut kan tapi macam lambat sikit faktor-faktor selain pada gadget ataupun kurang perhatian ke Okey. So, perkembangan kanak-kanak ni sebenarnya dia ada pelbagai, as, uh, pelbagai faktor lah yang mempengaruhi perkembangan. Uh, sebagai contoh, faktor pertama sekali ialah faktor bakar. Uh, Macam mm -hmm. kalau contoh kan, dia ada ibu atau bapa yang melambat bercakap. Mm -hmm. Kemudian kalian, anak tu juga untuk mengalami mm -hmm. masalah yang sama boleh. Uh, dia menunjukkan, kajian menunjukkan berapa persen pada kanak-kanak eh, kalau ibu apa dia pun memang lambat bercakap dia pun boleh lambat bercakap. Yang mm -hmm. pertama faktor baka. Yang kedua adalah faktor um, ke ke faktor kesihatan kanak-kanak tersebut. Sebagai contohlah kalau anak tu lahir tak cukup bulan kan, pramatang. Mm -hmm. Pramatang 36 minggu, uh, 35 minggu uh, ataupun awal 2 bulan daripada kanak-kanak lain. Mm -hmm. Sudah pasti perkembangan dia lambatlah daripada kanak-kanak yang sebaya dengan dia yang lahir pada tarikh yang sama tapi padahal mm -hmm. dia tu lahir awal. Okay. So jadi kita kena tengok faktor tu juga ha, dan yang ketiga dari segi faktor persekitaran persekitaran yang mana uh, pendedahan kepada um, apa tu uh, rangsangan untuk dia explore uh, macam mana dia uh, diberikan um, apa tu uh, explore apa uh, untuk motokasa mm -hmm. dan juga kalau didedahkan kepada penggunaan gadget yang terlalu awal dan terlalu lama kan sebab kajian menunjukkan kanak-kanak yang umur kurang daripada 2 tahun memang tak digalakkan didedahkan kepada penggunaan gadget. Mm -hmm. Kalau nak dedah juga, mesti terpaksa dia kena, ha, kena ada limit masa, tak boleh lebih daripada 2 jam. Mm -hmm. Sebab kalau tunjuk diorang kajian tunjukkan kalau lebih daripada tu memang akan jejaskan perkembangan dia segi pertuturan, motor kasar dan sebagainya segi fungsi sosial kanak-kanak tersebut. Mm -hmm. Hmm. Jadi kena ambil kira semua tu. Okey, mm. menarik doktor, tu. Mungkin doktor boleh bagi tips terakhir terutamanya untuk uh, ibu bapa yang masih muda first time dapat anak tips-tips yang dapat membantu mereka okey um bila kita uh, berdepan dengan kanak-kanak uh, untuk kita uh, apa tu Uh, memantau perkembangan mereka. Mm -hmm. Jadi kita kena pastikan uh, uh, kita ada ilmulah macam saya kata tadi. Yang kedua, kalau uh, kita nak pastikan anak tu berkembang, nak pastikan anak tu mencapai ke tahap yang optimal kita sebagai ibu bapa kena aktif dalam pendidikan pembesaran anak anak tersebutlah. Mm -hmm. Bukanlah macam oh mengharapkan anak tu pandai sendiri. Ya, mari-mari ibu bapa kena spend masa duduk bermain dengan kanak-kanak baca buku bersama kanak-kanak dan uh, berbuat aktiviti lah dengan kanak-kanak main dengan sama-sama makan sama-sama dan sebagainya. Okey dan beri perhatian kepada kanak-kanak tersebut supaya dia merasa dia tu part of the family penting untuk ibu bapa tersebut mm -hmm. ha, Sebab tu ha, selain daripada tu ibu bapa kalau rasa macam anak dia memang ada masalah perlulah merujuk kepada pakar Dan bila pakar dapati memang ada ternyata kanak-kanak tersebut memang ada isu lah Sebagai contoh dia lambat berjalan kita akan rujuk kepada pakar fisioterapi Untuk memberi kekuatan kepada fungsi otot dia untuk dia berjalan kalau dia lambat dari segi fungsi pertuturan, kita akan rujuk kepada pakar pertuturan mm -hmm. selepas kita cek telinga kadang kalau dia uh, lambat dari segi um, motor halus kita rujuk kepada pakar cara, terapi cara kerja jadi semua ni memerlukan kepada um, usaha daripada semua pihak ibu bapa hmm. pengamal perubatan dan juga para intervensi uh, uh, interven intervensis ataupun uh, terapis lah untuk bantu ibu bapa tu uh, untuk bantu kanak-kanak tersebut untuk uh, betul latihan dan mencapai ke tahap yang optimal tu hmm. insyaallah bila doktor cakap pasal untuk hmm. apa bantu kanak-kanak tu besar dengan baik perlu ada daripada pakar-pakar lain. Saya teringat ada satu macam perumpamaan ni kata nak besarkan seorang kanak-kanak tu perlu sekampung. Betul, betul ah. tu. So macam semua orang pun kena take part dan bertanggungjawab untuk memberikan um, apa tu uh, ruang dan um, uh, membantu untuk perkembangan kanak-kanak tu. Semua orang kena cakna dan memainkan peranan masing-masing untuk memastikan kanak-kanak tu membesar menjadi um insan yang kita kita harapkan InsyaAllah mm -hmm. Menarik doktor lagi pun sekarang kan untuk ibu bapa tahu berkaitan um, dengan apa macam mana cara nak besarkan anak tu dengan baik. Sekarang ni memang dah banyak kan kelas-kelas untuk parent yang muda ni join untuk belajar kan? Betul, betul tu. kelas-kelas mm. uh, so, tu banyak dekat um, sekarang ni boleh secara online kan? Uh, even secara fizikal pun banyak. So kena ruangkan masa cuba um, apa tu Uh, mendisipl mendisiplinkan diri lah untuk supaya kita uh, mem memperkayakan diri kita dengan ilmu sebenarnya il uh, knowledge is power uh, without knowledge actually we are Nothing. Uh, nothing, betul. So kalau ni kita kena ada pengetahuan, daripada pengetahuan tu akan mempersiapkan diri kita Dan untuk setiap daripada anak kita ni, kita perlu ada impian dan harapan dia lah Mungkin ada anak yang perkembangannya lambat, maka lain perkembangan daripada anak lain Tapi jangan kecewa, yang penting sebagai ibu atau bapa, kita perlu berusaha untuk membantu anak-anak tersebut mencapai ke tahap dia yang paling optimal insyaAllah Okey, hmm. menarik doktor perkongsian hmm. doktor hari ini. Saya suka walaupun saya tak ada anak lagi, saya suka lah rasa nak kahwin tu hati daripada cerita-cerita ni. InsyaAllah. Okey, terima kasih doktor. Terima kasih kepada penonton perikhlas. Jangan lupa untuk like video ni, subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video-video terbaru daripada kami. Untuk pengguna Android dan juga Apple, anda boleh dengarkan Pod Ikhlas melalui Spotify ataupun Apple Podcast. Sekian daripada saya Aisyah Hos anda pada episod kali ini Borak dari hati Cetus inspirasi InsyaAllah kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh